Okay, good morning. We continue our lesson with the terms. Okay, kita nak belajar hari ni n terms of arithmetic progression. So, kamu kena hafal formula ni. Tn is equals to A plus N minus 1D. Apakah itu Tn? Okay, Tn tu maksudnya the number of terms. Maksudnya kamu nak cari sebutan kedua, sebutan ketiga, sebutan keempat dalam satu jujukan aritmetik itu, janjang aritmetik itu sendiri. So, ini adalah sebutan keberapa? Tn. A ni apakah itu A? A is the first term. First term, sebutan yang pertama. Okay, contoh sebutan pertama, kalau tengok pada contoh 3 ni, okay, dia punya sequence adalah negative 4, 2 and 8. So, this is A. Ini ialah A ataupun first term of this set of sequence. Okay, N minus 1. What is N minus 1? Okay, N is the number of terms. So, N adalah number of terms. Maksudnya kita nak cari N yang keberapa. Contohnya soalan kata, cari find the 15 terms of the arithmetic progression. So, maksudnya 15 ni, ini adalah sebutan yang ke-15. N itu adalah 15. N ini pun adalah 15. D yang kita dah belajar sebelum ni adalah common difference. D adalah common difference. Kita tolak kan. Kalau contoh yang ketiga ni, kita cari perbezaan antara T2 and T1. You can get the common difference D. So, D is a common difference. Okay, so we look at the example how we can use this formula. Okay, the first example is in example 3, page 131. The question asks you to find the 15th terms for the arithmetic progression negative 4, 2 and 8. So, ini ialah jujukan yang diberi dalam soalan. Bagaimana kita nak relate dengan formula ni? Formula ni nak tanya tentang sebutan yang ke-15. So, kita tulis balik formula ni. Kita nak cari sebutan T yang ke-15. So, N itu ialah 15 soalan dia. Okay, bersamaan dengan A. A ialah jujukan yang pertama, the first terms. The first term is negative 4. So, we substitute as a negative 4 plus N minus 1. N tadi soalan kata sebutan keberapa dia nak? 15. So, gantikan sini dengan 15. Tolak 1. Okey, 15 tolak 1. Darab dengan D. D adalah common difference. So, how to find the common difference? We can minus 2 minus 4 or we can minus 8 minus 2. So, katakan cikgu ambil yang ni. Sebab cikgu nampak senang dapat nilai positif. So, 8 minus 2. So, we will get 6. Common difference adalah 6. So, cikgu nampak so, cikgu akan masukkan nilai common difference adalah 6. So, we multiply with a number 6. Okay, boleh nampak tak? Okay, so after that we simplify. Negative 4. Ini akan dapat 14, 6. Okay, sorry, ini plus. So, kalau kamu simplify, negative 4 plus 15 times 6. So, kita akan dapat nilainya 80. Okay, boleh. So, ini adalah sebutan yang ke-15. Okay. Okay, so we look at the example number 4. Okay, example number 4 is a given that an arithmetic progression with the first term is a negative 6. Okay, daripada sini. Okay, boleh nampak tak dekat sini? Daripada perkataan ini, the first term is negative 6. So, kita boleh buat satu susunan yang baru, jujukan yang baru. Jujukan yang pertama adalah bermula dengan negative 6. That means ini ialah huruf A. Okay, common difference is 11. So, D is equals to 11. Okay, and the n terms is 1 to 6. Bermaksud, ini ialah Tn. Tn nilainya 1, 2, 6. Soalan tanya, apakah nilai n? So, kita masukkan dalam formula yang kita dah baca tadi. Tn sama dengan A plus N minus 1D. Okay. So, kita gantikan semula dalam persamaan.
Tn sama dengan A plus N minus 1D kan. Ini formula tadi kan. Okey. So kita masukkan Tn sekarang ni 126. A kita dah tahu negatif 6. N tolak 1. N tolak 1 ni tak tahu. N ni tak tahu berapa. D ni kita dah kira tadi 11. So kita expand saja macam pengetahuan sedia ada kita. Ini tinggalkan dulu. Ini negatif 6. Okay. So plus kan. N times 11 akan dapat 11N. Negatif 1 times 11 akan dapat negatif N. Negatif 1 times N akan dapat negatif N. So sekarang ni kita akan, sorry, ini mana pula 11? Cikgu salah nampak kan ni? Okay, N. Okay, cikgu tak perasan ni 11. Tengok tulisan cikgu pun tak perasan 11. So dapat 11N. Yang ni pula negatif 1 darab 11. Kita akan dapat negatif 11. Maaf cikgu tak perasan tadi. Ada masalah teknikal dekat situ. Okay, so bila kita simplify, ini 126. Sebelah kanan negatif 6. Tolak dengan 11 kita akan dapat negatif 17. Tambah 11N. Okey, betul kan calculation cikgu. Okey, so sekarang ni kita rearrange. Kita nak N 11N kita kekalkan. Negatif 17 bawa sebelah sini. 126 tambah 17. So kita akan dapat, bila kita kira dekat sini, 126 tambah 17, 7, 14, 13, 2, 3, 4. So 143 sama dengan 11N. Okey, jadi N sama dengan 143 bahagi dengan 11. So berapa nilai N kita dapat? Nilai N kita akan dapat nilainya 13. So dah terjawab soalan ni, sebab soalan memang tanya apakah nilai N. So nampak tak? Kita dah menjawab soalan ni. N ialah 13. Okay, we look at example 5. Example 5 is a K-bar question. Okay, look properly in the page 131. Okay, dalam soalan satu ni, soalan contoh yang kelima. In a book fair, Siti wants to arrange book at the front section. Dia nak susun buku dekat bahagian hadapan. She arranged the books by stacking them with the first book at the 2 cm thickness at the bottom. Maksudnya dia susun buku, tapi syarat dia susun buku ni yang paling bawah ni dia punya ketebalan ialah 2 cm. Dia dah bagi tahu awal dekat sini dah, the thickness yang paling bawah 2 cm. Okay, so cikgu dah translate dekat sini. Okay, however, the subsequent books have the same thickness which is 1.5 cm. Maksudnya bawah je 2 cm. Yang lain semua dia letak buku dengan ketebalan yang sama 1.5. Okay, so soalan tanya the total thickness of the books if Siti arrange 60 books. Maksudnya soalan tanya berapa jumlah ketebalan kesemuanya. Okay, faham tak situasi dekat sini? So bagaimana kita nak buat? Kita kena buat satu jujukan. Okay, yang di mana jujukan ataupun sequence dia adalah bermula dengan nombor 2. Nombor 2. Selepas tu kenapa cikgu dapat 3.5? Sebab tengok boleh tadi kata ditambah setiap buku dekat atas 1.5 kan. So 2 tambah 1.5, cikgu akan dapat 3.5. So lepas 2, 3.5. 3.5 tambah lagi 1.5 dapat 5. 1.5 tambah 5 dapat 6.5. Dan cikgu akan buat jujukan punya sequence. Kamu dah belajar tingkatan 2, mesti buat dalam bentuk koma, dot, dot, dot. So this is a sequence. Kalau kamu tak buat koma, dot, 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 so itu salah konsep dekat situ. Okay, so how to get the thickness? Okay, the total thickness untuk 16 buah buku. So maksudnya kita masukkan dalam formula macam formula tadi. Tn sama dengan A tambah N tolak 1 D. So kita nak cari apa sebenarnya ni? Okay, saya ingat tak cikgu punya ni? Okay, apa yang cikgu nak cari? Sekarang kita nak cari T yang ke-16 untuk 16 buah buku. So bermaksud yang pertama, formula tadi adalah A plus N tolak 1 D kan? Nampak? Okay. So A kita bermula dengan nombor 2 tambah N tolak 1 16 tolak 1 sebab kita nak cari sampai susunan yang ke-16. So letak sini 16 tolak 1 D. D dia punya common difference 3.5 tolak 2 1.5. Okay, so kita akan dapat jawapan. So 2 tambah 15 darab dengan 1.5, kamu akan dapat jawapan akhir 24.5 cm.
So maksudnya sekarang ni ketebalan untuk 16 buku ni ialah 24.5 cm. Okay, so kita boleh dah selesai satu soalan. So kita boleh teruskan dengan soalan B. Find the number of books if height of books is a 30.5 cm. Kat mana pula yang ni? Dia bukan nilai N. So maksudnya masih lagi guna formula yang sama. So dalam N-Maths ni soalan berubah-ubah tapi formula kekal sama. So kita guna formula Tn sama dengan, boleh nampak kan? Okay, Tn sama dengan A plus N minus 1D. So di mana 30.5 dah letak ke mana? Sama ada ni atau ni? Ini adalah untuk numbering yang keberapa, tapi ini adalah dia punya ketebalan. So kita letak 30.5. Okey, A berapa nilai A dia? Soalan tadi dia punya A tu ialah 2 tambah N, tolak 1 N yang kita tak tahu berapa sebenarnya. Itu adalah untuk buku yang keberapa. And then D tadi kita masih lagi guna sama. Yang sama D ialah 1.5. So kita expand 2 tambah 1.5 N tolak 1.5. Kita rearrange balik. Okey, ini adalah 1.5 N. Kita kekalkan sebelah kanan, yang lain bawa sebelah kiri. 3.5. Ini jadi tolak, ini jadi tambah 1.5. So 1.5 bila kita kira dekat sini 31.5, 32 tolak 2, 30. So ini nilai ni adalah 30, 1.5 N. So N adalah 30 bahagi 1.5. So kita akan dapat jawapan dekat sini N bersamaan dengan 20 buah buku. Okey, ada masalah tak sekarang ni? So far bagi cikgu okey dah, cikgu menilai kerja ni. Okey ya. So cikgu nak kamu cubalah buat latihan self practice 5.2 in your textbook.